Jabatan Kemajuan Islam Malaysia, JAKIM dan agensi agama Islam yang lain akan mengambil tindakan selanjutnya berhubung isu penggunaan kalimah Allah selepas mendapat perkenan Majlis Raja-Raja. Jelas Menteri di Jabatan Perdana Hal Ehwal Agama, Datuk Seri Dr. Zulkifli Mohamad Al-Bakri, laporan hasil perbincangan antara mufti dan pakar undang-undang seluruh negara berhubung isu tersebut telah diserahkan kepada penyimpan mohor besar Raja-Raja. Dan insyaAllah kita akan tunggu sedikit masa lagi. Selepas itu kita akan war-warkan dan kita akan ambil tindakan yang sebagainya, insyaAllah. Beliau menyatakan selepas program perhimpunan agensi-agensi agama di bawah menteri di Jabatan Perdana Menteri sempena setahun pentadbiran menteri dan timbalan menteri agama di Masjid Negara.